Dokumen prosedur operasi standard SOP bagi aktiviti pelombongan dan pengeksportan bauksit di Pahang sedia untuk dimutamatkan. Menurut Menteri Air, Tenaga dan Sumber Asli Dr. Xavier Jakumar, Kementerian bersama Kerajaan Negeri Pahang akan mempertimbangkan pemakaian dokumen SOP itu dan penentuan tarikh kuatkuasanya. Dokumen SOP itu akan dibuat naik ke laman sesawang kementerian untuk rujukan semua pihak berkenaan. Mengulas lanjut, Dr. Xavier berkata SOP itu telah mengambil kira pandangan semua pihak berkepentingan mengenai syarat-syarat yang ketat merangkumi seluruh rantaian aktiviti pelombongan bermula dari peringkat pra, semasa dan pasca pelombongan. Ia bagi memastikan kelestarian alam sekitar, kemakmuran ekonomi dan kesejahteraan rakyat terus dipelihara.